Don't forget to subscribe and like my channel. Ramai-ramai tak boleh lah. Okay.
perlu pandai mengira. Bermain yang cekap mencongak takkan mudah menang. Permainan ini akan melatih pemain pandai mengira. Pemain akan mendapat buah yang banyak apabila dia menembak. Menembak bermakna apabila dia mati. Berhadapan dengan kampung yang banyak buah. Okey, dah lawan. Okeylah, bye. Jumpa lagi. Story time.